سمع الله لمن حمدا. الله أكبر. Baru-baru ini itulah sebuah video yang dikongsikan oleh student Dr. Hassan memaparkan suasana solat tarawih di bandar New York. Perkongsian rakaman itu turut memaparkan gelagat berpuluh-puluh orang Muslim sedang mendirikan solat tarawih dengan aman di tengah-tengah Times Square, New York tanpa sebarang gangguan. Bukan itu sahaja, mereka juga turut melaungkan takbir dan disambut orang ramai dengan penuh semangat. Sami'allahu liman hamida. Allahu Akbar. مالك يوم الدين الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم لما كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء رب لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله والفجر وليالي العشر والشفع والوتر والليل إذا يسر لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه صلاة الله وآله والأحبات.